Masih bersama berita perdana. Saudara, sesi latihan terjunan base malam yang mengorbankan Azwan Taharuddin, 49 tahun, mendapat kebenaran penggunaan ruang daripada pengurus bangunan terlibat serta Perbadanan Putrajaya PPJ selaku penganjur dan pihak berkuasa tempatan. Pengarah bahagian komunikasi korporat PPJ, Tengku Aina Tengku Ismail Shah berkata, selain itu pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia SMART juga dimaklumkan serta berada di lokasi latihan sebagai pasukan teknikal dan penyelamat. Jelas Tengku Aina, semua aspek keselamatan termasuk faktor cuaca telah diambil kira. Malah penanda arah angin telah diletakkan di atas bangunan dan kawasan pendaratan. Semasa terjunan, payung Azwan terbuka dan secara tiba-tiba kelihatan hilang kawalan menyebabkan beliau terlanggar cermin bangunan beberapa kali sebelum terjatuh di tempat kejadian. Azwan mempunyai pengalaman lebih 18 tahun dalam sukan payung terjun dan 12 tahun dalam sukan base. Latihan terjunan base yang dijadual pada 1 hingga 3 Januari itu merupakan persiapan pasukan dalam acara Putrajaya Base Jam 2021 sempena sambutan Hari Wilayah Persekutuan 1 Februari ini. Ia merupakan acara tahunan PPJ yang julung kali diadakan tahun lalu. Pihak PPJ turut mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham Azwan.